Bersua kembali, semua sekolah disaran memanfaatkan papan kenyataan pegawai perhubungan sekolah PPS bagi menyampaikan maklumat dan informasi berkaitan maklumat kepolisian termasuk berkaitan cara-cara mengatasi jenayah di sekolah. Jelas Timbalan Menteri Pendidikan Tony Ching, ia juga menjadi platform ke arah membentuk sahsiah diri pelajar yang lebih positif melalui usaha pencegahan salah laku negatif dalam kalangan mereka dan penguatkuasaan undang-undang. Laporan Fabian William. Sekolah sewajarnya menjadi tempat yang paling selamat dan menyeronokkan kerana ia menjadi asas kepada pendidikan untuk melahirkan insan yang berguna kepada komuniti dan masyarakat selain menangani isu keciciran murid. Sasaran kita adalah untuk memastikan polis, pegawai perhubungan dari PDR ini masuk sekolah sekurang-kurangnya kalau boleh 2 kali sebulan. Kita percaya bahawa dengan kehadiran pegawai polis di dalam sekolah, kita mampulah selesai ataupun atasi mengurangkan kes-kes disiplin dan juga kes-kes jenayah supaya kita boleh kongsi maklumat. Jalinan yang mantap antara semua pihak dapat memastikan risiko salah laku dalam kalangan murid dapat dikurangkan selaras dengan konsep sekolah selamat dan amalan penyayang. So, kita akan bekerjasama terus dengan sekolah. Kita nak reduce sedapat yang mungkin lah. Sedapat yang mungkin melibatkan semua peringkat. Sama ada di peringkat universiti, di peringkat sekolah rendah ini, di peringkat sekolah menengah dan kolej. Tapi yang ada pegawai perhubungan sekolah cuma di peringkat sekolah menengah saja dengan sekolah rendah. Kedua-dua mereka menyatakan kepada media selepas merasmikan Majlis Permuafakatan KPM dan PDRM program Jom ke Sekolah yang diadakan serentak di seluruh negara. Keprihatinan ibu bapa juga amat penting dalam mewujudkan generasi masa depan pelajar yang holistik dan seimbang untuk menyumbang kepada pembinaan sebuah negara maju. Program yang berkonsepkan Sekolah untuk Masyarakat ini memberi ruang dan peluang kepada pihak PDRM, KISB, komuniti serta agensi kerajaan dan bukan kerajaan dalam membentuk kemenjadian murid, dan ia juga bertujuan untuk mewujudkan hubungan mesra dan kolaboratif yang lebih mantap antara pihak sekolah dan pegawai perhubungan sekolah dalam mencegah salah laku disiplin murid daripada terlibat dalam kegiatan jenayah dan perlakuan yang menyalahi undang-undang serta tidak bermoral sama ada di dalam atau di luar sekolah. Fabian William, RTM.